A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan na'usani hurufun tansibul isma wa tarfa'ul khabara wa hiya sittatu ahrufin. Inna wa anna wa ka'anna wa lakinna wa laita wa la'alla. Maknanya wan na'usani, dan bermula no yang kedua, hurufun itu beberapa huruf, tansibu yang menasabkan ianya beberapa huruf, isma akan isim, watarfa'u dan merafakkan ianya beberapa huruf, al khabara akan khabar, wahya dan bermula dianya apa? Dianya huruf yang menasabkan isim dan merafakkan khabar. Sittatu ahrufin itu 6 segala huruf. Yang manakah 6? Inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Jadi yang Arabnya waw tidak, karena ada di permulaan. An-nau'u ini ke mubtada, hukum mubtada marfu', al marfa' dhammah yang dahir pada akhirnya. Lafai asani, lafai asani ini at-tani. Lafai asani ini kita sifat pada lafai an-nau'u. Kita sifat pada lafai an-nau'u. Hukum sifat jika mausuf, sifat pada marfu' alam rafa' dhammah takdir atas ya. Kenapa alam rafa' dhammah takdir atas ya? Karena isim mangkus. Seperti biasa, hukum isim mangkus dirafa' dan dijar, dirafa' dan dijar dengan takdir dinasab dirah atas ya. Lafai hurufun ini kita berikan kepada khabar, khabar sinau. Hukum khabar marfu' alam rafa' dhammah seperti biasa, karena dia itu hukum jamak taksir. Hukum jamak taksir dirafa' dengan dhammah, dinasab dengan fathah, dijar dengan kasrah. Seperti hukum isim mufrad. Tansibu dia itu adalah fi'il mudhari' marfu'. Kapan masa marfu'? Ketika sunyi amil nasab dan amil jazam. Tugasnya merafa'kan fa'i, menasabkan maf'ul. Zamir dalam tansibu ialah hiya. Hiya itu kita kasih kepada fa'inya si tansibu. Isma itu kepada maf'ul. Maf'ul siapa? Maf'ul si tansibu. Hukum maf'ul mansub adalah manasab fathah yang lahir pada akhirnya. Ini ada fathah kan? Ini. Waw rahtaf tarfa'u fi'il mudhari' marfu' pajan. Kapan masa marfu'? Ketika sunyi amil nasab dan amil jazam. Tugasnya apa? Tugasnya merafakkan fa'i dan menasabkan maf'ul. Dhamir dalam tarfa'u itu ialah hiya. Hiya itu kita kasih kepada fa'ilnya si tarfa'u. Lafai khabara itu maf'ul. Maf'ulnya si tarfa'u. Hukum maf'ul mansub. Hukum maf'ul mansub alam nasab fathah seperti biasa. Waw di belakang lafai hiya ini, waw ini adalah waw huruf istinaf, bukan ibtida tapi istinaf. Kalau ibtida waw ini yang ada di permulaan, waw istinaf. Hiya ini isim damir, yaitu damir rafa' munfasil, dibina atas fathah. Pada mahrafa kita kasih kepada mubtada, karena tadi ini kita kasih maknanya bermula. Jadi kalau bermula itu adalah mubtada. Kalau hiya ini kita kasih kepada mubtada, khabarnya di mana? Khabarnya pada lafaz sittatu. Hukum khabar marfu' alam rafa' dhammah seperti biasa. Ahrufin i'rabnya gimana? Mudhaf sittatu, ahrufin ke mudhaf ilaih. Hukum mudhaf ilaih majrur dengan mudhaf, alam jar kasrah yang lahir pada akhirnya, seperti biasa. Jadi nok kedua ini adalah huruf yang menasabkan isim dan merafa'kan khabar, yaitu ada 6. Huruf yang pertama yaitu inna. Inna ini tugasnya
adalah menasabkan isim dan merafakkan khabar. Contoh inna yang menasabkan isim merafakkan khabar yaitu yang mana? Inna Zaidan qaimun. Inna Zaidan qaimun. Karena inna ini tugasnya menasabkan isim dan merafakkan khabar. Kalau nasab berarti inna Zaidan. Berarti kalau rafa berarti qaimun. Ya, jadi kalau i'rabnya makna dulu. Inna Zaidan qaimun. Apa maknanya? Inna Zaidan qaimun, bahwa sesungguhnya si Zaid, itu yang berdiri. Ini adalah makna daripada inna Zaidan qaimun. Ini Arabnya seperti biasa. Inna ini adalah huruf taukid dan juga huruf menasabkan isim dan merafakkan khabar. Zaidan ini isim. Isim siapa? Ya, isim inna. Hukum isim mansub alamat nasab fathah. Qaimun ini khabar. Khabar siapa? Khabar si inna ini. Hukum khabar marfu alamat rafa dhammah yang zahir pada akhirnya. Maka pada contoh di sini cocoklah kita berikan baris inna Zaidan qaimun, bukan inna Zaidun qaiman. Bukan. Yang benarnya inna Zaidan qaimun. Kenapa sih harus Zaidan? Kenapa di sini harus qaimun? Sesuai dengan hurufnya yaitu inna. Inna ini adalah huruf menasabkan isim dan merafakkan khabar. Contoh yang kedua adalah anna. Ini balagani. Balagani anna, bukan inna. Balagani anna Zaidan qaimun. Balagani anna Zaidan qaimun. I'rab satu-satu. Makna dulu. Balagani anna Zaidan qaimun maknanya adalah telah sampai akan daku. Karena ini adalah fi madhi nanti. Telah sampai akan daku oleh bahwa sesungguhnya Zaidan ataupun oleh bahwa sesungguhnya si Zaid qaimun itu yang berdiri. Telah sampai akan daku oleh bahwa sesungguhnya Zaid itu yang berdiri. Ini Arabnya balagha adalah fi madhi. Kerjanya merafakkan fa'il dan menasabkan maf'ul. Nun ini nun wikayah. Ya dhamir mutakalim wahdah bina atas sukun pada mahal nasab jatuh kepada maf'ul. Anna ini anna huruf taukid, kerjanya menasabkan isim dan merafakkan khabar. Anna ini huruf taukid, kerjanya menasabkan isim dan merafakkan khabar. Jadi zaidannya langsung kita kasih kepada isim. Hukum isim mansub alamat nasab fathah. Qaimun ke khabar, hukum khabar marfu alamat rafa dhammah yang zahir pada akhirnya. Ini adalah contoh huruf yang menasabkan isim yaitu Zaidan dan merafakkan khabar yaitu qaimun. Contoh yang selanjutnya inna anna ka'anna. Ini ka'anna. Barisnya adalah ka'anna Zaidan asadun. Ka'anna Zaidan asadun. Bukan ka'anna Zaidan asadan, salah. Ka'anna Zaidan asadun itu yang benar. Ka'anna Zaidan asadun. Maknanya seolah-olah Zaid. Seolah-olah Zaid itu singa, atau gini, seolah-olahnya Zaid itu seperti singa. Zaid itu seperti singa, tapi Zaid ya Zaid, singa ya singa. Mungkin di sini Zaid itu keberaniannya seperti singa. Mungkin kayak gini. Jadi ka'anna ini adalah huruf yang menasabkan isim dan merafakkan khabar. Jadi Zaidan ini kepada isim, hukum isim mansub alamat nasab fathah. Asadun ke khabar, hukum khabar marfu alamat rafa' dhammah ya seperti biasa. Namun ada yang mengatakan i'rabuhu ka'anna huruf tasybih. Berarti ka'anna ini adalah huruf tasybih dan huruf nasab. Ka'anna ini huruf tasybih dan juga huruf nasab. Wa tansibul isma dan menasabkan ia akan isim wa tarfa'ul khabara dan merafa'kan khabar. Wa Zaidan ismuha dan bermula Zaidan itu isimnya si ka'anna. Mansubun biha, mansubnya Zaidan, biha dengan sebabnya ka'anna. Wa atadun khabaruha dan bermula lafaz atadun itu khabarnya si ka'anna. Yang dirafakkan dengannya ka'anna, yang dibaca marfu dengan sebab ka'anna tersebut. Ini ada asal. Wal aslu dan bermula asalnya inna Zaidan kal asad, bahwa sesungguhnya Zaid itu seperti asad. Ya kan? Maka asal daripada ka'anna Zaidan asadun adalah seolah-olah si Zaid itu seperti si singa. Contoh setelah ka'anna lakinna. Ini kita simak baik-baik.
Baris dulu, Zaidun syuja'un lakinnahu bakhilun. Barisnya, Zaidun syuja'un lakinnahu bakhilun. Ya, Zaidun syuja'un lakinnahu bakhilun. Maknanya bermula si Zaid itu yang syuja' itu yang berani, lakinnahu tetapinya nya si Zaid, tetapinya Zaid bakhilun itu kriat ataupun kikir. Zaidun syuja' bermula si Zaid itu pemberani, lakinnahu tetapinya Zaid syuja' itu kikir. Jadi i'rabnya Zaidun ke mubtada, hukum mubtada marfu' ala marfa' dhammah yang lahir pada akhirnya. Syuja'un ke khabar, hukum khabar marfu' ala marfa' dhammah. Fokus kita pada lakinna. Ya, lakinna ini. Lakinna adalah huruf menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Ya, lakinna huruf menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Adapun gini, lakinna ini adalah huruf istidrak. Ya, lakinna ini adalah huruf istidrak dan juga huruf nasab. Kerjanya menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Hu ini isim dhamir yang ada pada lafai lakinna ini ada hu. Hu ini gimana cara i'rabnya hu? Hu seperti biasa, ha isim dhamir dibina atas dhammah pada mahal nasab dikasihkan kepada isim lakinna. Jadi isim lakinna di sini di hu ini. Ini isimnya lakinna. Khabarnya di bakhilun. Bakhilun kepada khabar, hukum khabar marfu' ala marfa' dhammah. Ini contoh lakinna. Inna, anna, kana lakinna. Laita. Ini barisnya dulu. Laita syababa ya'udu yauman. Laita syababa ya'udu yauman. Laita syababa ya'udu yauman. Maknanya, cita-citalah muda itu akan kembali dianya muda pada suatu hari. Itu maknanya. Sekali lagi, cita-citalah muda itu akan kembali dianya muda pada suatu hari. Jadi laita yang Arabnya, laita ini huruf menasabkan isim dan merafa'kan khabar, atau laita ini adalah huruf tamanni. Tugasnya menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Jadi syababa ini isim langsung, hukum isim mansub, alam nasab petah. Ya'udu ini fi'il mudhari' marfu'. Kapan masa marfu'? Ya, ketika sunyi amil nasab dan juga amil jazam. Tugasnya adalah merafa'kan fa'i dan menasabkan maf'ul. Ya. Zamir dalam ya'udu yaitu huwa. Huwa ini kita kasih kepada fa'ilnya si ya'udu. Ya, fa'ilnya si ya'udu. Okey, yauman ini kita i'rab kepada daraf daman. Yauman ini adalah daraf daman mansub atas darfiyah takdirnya fi. Ya, okey. Karena laita ini adalah huruf menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Karena laita ini huruf menasabkan isim dan merafa'kan khabar. Syababa ini isim, khabarnya di mana? Oh, di jumlah PA berserta darab, jumlah PA berserta fa'i dan berserta darab. Pada maharafa kita berikan kepada khabar si laita ini. Ya, laita ini. Jadi khabarnya udah ada di jumlah, di jumlah yang udu ini. La'alla ini. La'alla sa'ata qaribun. La'alla sa'ata qaribun. Ya, la'alla sa'ata qaribun. Mudah-mudahan sa'ah itu dekat. Mudah-mudahan sa'ah itu dekat. Atau sa'ah ini ada orang yang memberikan arti ialah kiamat. Kalau arti kiamat begini maknanya, la'alla sa'ata qaribun, mudah-mudahan kiamat itu dekat. Atau mudah-mudahan kiamat itu hampir, sama juga. Jadi i'rabnya seperti biasa. La'alla ini adalah huruf taraji, ya, huruf taraji dan huruf nasab. Kerjanya menasabkan isim dan merafa'kan khabar. As-sa'ah ismuha. Lafaz sa'ah ini adalah isimnya. Isimnya si la'alla, hukum isim mansub. Mansubun biha dibaca nasab. Mansubun dibaca nasab biha dengan sebabnya la'alla. Sa'ah isimnya la'alla dibaca mansub dengan sebabnya la'alla. Qaribun khabaruha, bermula qaribun khabaruha, itu khabarnya si sa'ah. Ya, qarib ini adalah khabar, hukum khabar marfu' ala marfa' dhammah. Marfu'un biha dibaca rafa' biha dengan sebab la'alla. Marfu'un biha dibaca rafa' biha dengan sebabnya la'alla. Ya, gini. Okey. Jadi ambil yang bagusnya, tinggalkan yang buruknya. Ambil yang bagusnya, tinggalkan yang buruknya. Ya, pasti ada kesalahan dan ada kegagapan ketika menjelaskan dan menerangkan. Maklum, saya ini bukan guru,
karena saya ini baru belajar. Mohon komentar di mana kesalahan saya supaya saya akan memperbaiki lagi ke depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.